Okey, masih lagi dengan sukan badminton dan untuk berbicara seterusnya iaitu kejohanan Lightning Cup 2025 yang akan bermula pada 21 Ogos ini di mana di Genting Highlands. Dan untuk mengupas dengan lebih mendalam lagi mengenai kejohanan antarabangsa ini, kita ada dua tetamu istimewa bersama dengan saya iaitu CEO Sports Arena iaitu Datuk Jack Koh, orang yang tak asing lagi dalam sukan badminton ni, dan juga Ketua Jurulatih Petaling BC yang juga pemenang pingat emas Piala Thomas 1992 serta sukan C 1991 iaitu Coach Kwan Yok Meng. Selamat datang ke studio today. Busy-busy nak kejohanan, lagi 2-3 hari je sempat singgah di Nadi Arena. Okey, first thing kita nak tahu sebenarnya, kita tahu sukan badminton ni ada banyak kejohanan. Tapi apa kejohanan Lightning Cup 2025? Mungkin Datuk Jack boleh mulakan dulu. Keunikan Lightning Cup ni merupakan satu Masters Tournament lah. Okey. Berbanding dengan kejohanan-kejohanan yang sebelum ni, kebanyakan tumpu kepada profesional, especially BWF or even the juniors, peringkat akawumbi remaja. Tapi ini untuk Masters, those that in the working class sudah dah bekerja, tapi masih teringin nak bermain competitively. So this is one platform lah which we this year kita pun quite have many events, ada 68 acara together with the Malaysia's National Day. Ada 68 acara. Dia sama dengan sambutan kemerdekaan ke-68 Malaysia tahun ni. Yes. Simbolik pemilihan tu memang dibuat sebab nak berlangsung pada bulan Ogos ke? Yes. Oh, memang sempena. Memang sempena bulan kemerdekaan lah. Yeah. Wow, memang menarik. Okey, Coach Kwan mungkin juga boleh kongsikan penyertaan pemain-pemain untuk kejohanan ini. Tengok sambutan dia, pemain-pemain yang dengan cerita ada ramai, memang dia aktif dalam sports. Ada yang memang still aktif in badminton. Yeah. Ada yang dah lama tak main tapi nak main balik. So mungkin Coach boleh kongsikan lah. Actually ini kejohanan ni sudah attract 518 pemain peserta. Peserta. Dan ramai yang pas Olympic players lah, Thomas Cup, Uber Cup, semua ada main. Actually kita punya jiran-jiran lah Indonesia itu kebanyakan datang main lah. Bobby Tanto, all the olden days lah. Miss Buntan pun ada. Ya, Rashid, saya punya time adalah banyak sebab itu macam itu Malif Mainaki, Bobby Etanto, Eddie Hartono, semua ada main. Itu Haryanto Abi. Kiranya pengaruh Coach Kwan ni dia bawa masuk ramai kawan-kawan untuk datang ke kejohanan ni, Lightning Cup untuk sama-sama bertanding lah. Ya, memang dia orang sangat aktif lah dalam master tournament seperti ini. Ramai yang pas champion dia anjurkan ini pertandingan seperti ini. Kalau dekat Malaysia sebenarnya ada banyak tak kejohanan yang seperti ini dilakukan, Coach? For this year saya rasa ada 2. Satu lagi dekat Sibu saya rasa. Yeah. So memang kena masuklah, siapa tak masuk rugilah sebab dan selalu dapat kan peluang untuk main tournament. Okey, kalau kita tengok ada sistem scoring yang unik dikira single point ke 31. Betul lah? So mungkin boleh kongsikan mengapakah scoring ke 31 mata ni digunakan? Jack? Kita ada bincang lah kenapa kita buat 31 point sebab ramai ex-player takut tak ada stamina nanti. Itulah. Kalau tak ada stamina tapi boleh main sampai 31 tu kira power lah. So instead of 21 darab 3, darab 60 lebih, sekarang kita separuhkan lah. Separuhkan. Jadi 31. Dia 15 point boleh rehat sekejap. 16 dia tukar court lah. Tukar court. 16 untuk interval. Interval, so not so taxing lah. Kalau you know it's my age lah, over orang cakap over 5 series semua kena rehat banyak lah. engine semua. Tapi dia akan bagi satu pengalaman yang berbeza ataupun sememangnya scoring ni digunakan untuk tournament-tournament yang for senior. Ya, memang I think almost semua punya senior punya tournament is the 31 point in the globe. All the senior
pertandingan senior-senior. Okey, so sambutan setakat ni macam mana? Dah tutup, dah penuh atau masih lagi dibuka untuk penyertaan yang last minute? Diorang tengok perkongsian atau interview kita ni untuk nak sign up last minute, boleh ke lagi Datuk Jack? Dah tak boleh dah. Tak boleh dah? Alamak. Dah tutup, dah penuh. And also maybe next year lah. But we welcome anyone that is interested come to Awana Genting Highland. Dekat open car park, you akan nampak satu maki lah, satu dom yang banyak besar. So boleh datang tengok secara percuma? Percuma, yes. Datang ke Genting Awana. Okey, cari dom. Cari dom dekat ada open car park. Sebelum sampai the hotel lobby, parking boleh mesti nampak lah, takkan miss. Okey, ada special aktiviti yang dilakukan, diadakan macam akan ada meet and greet ke? Saya faham tadi Coach Kwan ada kongsikan ada ramai ex player yang orang kata legend-legend juga join. Yeah, but because we make it a bit casual, kita tak ada buat meet and greet table lah. So as you jumpa setiap any players, just approach them. I think they are all very friendly. Boleh datang terus ambil gambar, ambil signature, boleh ambil. Okay, ini lagi best Datuk Jack. Sebab tak payah nak beratur, tak payah nak macam kena tunggu giliran ke apa. Kalau jumpa just boleh borak-borak, boleh share, ambil gambar. Wah, memang best ni. Okey, kita nak tahu inspirasi di sebalik pilihan nama bagi kejuaraan iaitu Lightning Cup 2025. Ini difahamkan ke penganjuran kali kedua dah. Kalau anda boleh tengok kat rumah tu, dia punya baju yang sedang dipakai oleh Coach Kwan dan juga Datuk Jack. Lightning dan juga Speed. So kenapa dipilih Lightning Cup ni? I think since last year, since inception year kita ada discuss about the nama lah. The nama sepatutnya we give credit to the founding our chairman, the founding partner of this Lightning, who is Loy Sok lah nama dia. Nickname Loy Sok. Loy Sok in Mandarin is called Lei lah. Lei is talay the lei, peti lah. Peti laju lah kan. Then the Suk is speed. Laju is pantas. Laju, Lightning ada laju dan power. Yes. Okay, gabungan that's why gabungan in Chinese is very meaningful. Lightning peti pantas. Betul. Peti pantas. Peti pantas, laju, power. Boleh jadi satu fenomena. And also because badminton kita banyak laju kan, permainan agak laju. Badminton betul laju. So we use the Lightning based logo. That's why we call it Lightning Cup. It's easier to remember, and we hope we can reach out to more countries. Although this year we are very thankful to all our ex friends, players. 15 countries came. Ada 15 negara. 518 penyertaan. So next year kita harap kalau boleh we can grow from here lah, lebih ramai lagi datang peserta dengan lebih negara datang lah. Okey, kalau tadi saya nampak kat visual yang dikongsikan adalah penganjuran terdahulu 2024. Ada Man Wei Chong juga, ada ex-player, bukan ex-player, player yang masih lagi bermain untuk Malaysia. Untuk penyertaan kali ini ada tak yang aktif player yang join, mungkin untuk kategori-kategori tertentu yang dia pair dengan ex-player ke? Okay, actually out of the 68 events semua adalah masters, retired ex-players lah. Kalau current player tak boleh main. Current player tak boleh main? Tak boleh main langsung. Only one category which is VIP category, which is a friendly match lah. Pada hari Ahad 10 pagi sampai 1 tengah hari. That is the pinnacle where we get all the VVIPs, sponsors, together with the current players. So this year kita ada Coach Kwan, Yap Kim Hock, Miss Boon, Go Visham, and all the current players partner with people like Tan Sri Rai Satim, Tan Sri Lim Wee Chai Top Glove, kita ada Loy Sok, kita ada few more lah, a lot of players will partner lah. One ex-national players partner with one senior. Kita main baru balance kan? Balance it. Yeah. Okey, ada artis-artis yang Malaysian artis ataupun international artis yang dijemput kali ni? Datuk DJ Dave. Saya nampak kat poster ada.
So confirm Datuk DJ Dev ada? Confirm ada. Alright. Dia akan nyanyi atau main sekali? Dia boleh main. Dia boleh main, main dan nyanyi. Wah. Dia janji pada saya gala dinner 23 malam dia akan nyanyi lah. Oh, okey. Kepada anda yang mungkin tak berapa tahu lagi Lightning Cup ni, dia bukan saja ada pertandingan, dia ada macam package, so you guys yang menyertainya boleh datang stay di Genting Highlands, dan juga ada tournament, ada juga malam gala untuk mungkin dapat peluang lah berinteraksi kalau yang kata dah lama tak jumpa pemain-pemain daripada Indonesia. Itu yang paling penting lah, get together, Get semua together. itu. Yeah. Macam reunion lah. Yes, the best. Wow, very meaningful. So it's like once a year we gather everyone together, kita boleh exchange ideas. Kan? Dengan perkembangan terbaru badminton dan sebagainya. Okey, last but not least, kita nak tahu hadiah yang ditawarkan kepada pemenang. Selain pada malam gala tu, ada macam bertuah ke apa ke? Ya, memang ada lah. Memang ada lah. Ada banyak activities lagi. We invite everyone come and watch us, follow us, and get to know more about the free gift and the lucky draw. Lucky draw yang ada, kena nak tahu apa dengan saya pun, Datuk Jack tak bagi tahu. Dia kata kalau nak tahu kena datang ke Genting Highlands, datang tengok game, dan kat sana nanti baru tahu apa lagi yang menarik, apa lagi goodies yang boleh bawa balik daripada Genting Highlands. Okey, terima kasih nak ucapkan kepada Coach Kuan sudi bersama dengan kita, ni legend ni. Dan juga Datuk Jack, legend juga dalam sukan badminton yang sentiasa memberikan kita peluang-peluang untuk kita lihat player-player sama ada akan rumbi ataupun yang dah senior sekarang ni, peringkat senior ni, untuk terus aktif dalam sukan badminton. Terima kasih sekali lagi. Okey, kita nak teruskan bersama dengan Dayang untuk laporan yang seterusnya.